Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda bersama saya Muhammad Faiz bin Mazlan, berasal daripada Sempadan Johor dan bernaung di bawah Shah Al-Fatih Group yang berpusat di negeri Kelantan Darul Naim sebagai official speaker and master dealer daripada Public Gold Malaysia, sebuah company emas yang tersohor di Malaysia. Dan pada 2 tahun lepas saya telah bersama-sama di bawah payung Red One untuk menjana kekayaan. Tapi alhamdulillah sejak 2014 saya nampak bidang telekomunikasi especially daripada Red One memberi peluang yang sangat baik, khususnya Bumi Putra untuk melibatkan diri dalam perniagaan telekomunikasi yang mana dia menjanjikan satu peluangan yang sangat baik jika anda benar-benar fokus dan mempunyai komitmen untuk berjaya. Saya memilih perniagaan Red One kerana perniagaan ini adalah salah satu sungai perniagaan dan mempunyai pasaran perniagaan hampir 100% di Malaysia ini. Jadinya saya melihat ini ada satu peluang yang sangat baik untuk saya menjana kekayaan dan bertukar profil perniagaan kepada bidang telekomunikasi. Dan saya yakin dan telah saya buktikan sejak 2 tahun ini saya telah mendapat bonus dan insentif yang lumayan daripada Red One. Tahun pertama saya di dalam Red One menunjukkan satu pergerakan yang sangat positif, di mana untuk pendaftaran line saja dalam masa 1 tahun saya telah mendaftar seingat saya lebih kurang dalam 500 ke 600 lain, dan untuk pendaftaran sales advisor dalam masa 1 tahun juga sekitar lebih kurang dalam 60 ke 65 orang. Itu adalah pencapaian saya untuk tahun yang pertama bersama Red One. Kali pertama saya terlibat dalam dalam memulakan perniagaan Red One, pada bulan pertama saya telah mendapat pendapatan RM5,000, dan ini membuatkan saya terkejut. Dan saya yakin pendapatan saya untuk tahun kedua dan seterusnya boleh mencapai hingga ke RM20,000. Salah satu cara kita mengembangkan perniagaan, khususnya kita mendaftar pengedar baru, saya melihat pertama saya memang telah mempunyai networking yang besar di seluruh Malaysia. Dalam syarikat company terdahulu sebelum saya menyertai Red One, saya telah duduk di tempat paling tinggi, top 10 Malaysia. Dan setelah saya beralih kepada Red One, network yang terdahulu yakin dengan apa yang saya buat, dan dengan mudahlah saya boleh meyakinkan mereka bahawa Red One ni adalah satu perniagaan yang real business, it's not to MLM. Alhamdulillah network yang bersama saya kali ini telah mendapat pendapatan sekitar 5 ke 8 ribu sebulan. Dan untuk akan datang, saya nak meraihkan ramai lagi orang berjaya, dan bila berjaya dan mereka semakin kaya, dan saya merasa akan nikmat sebagai seorang leader lah yang telah membawa mereka dalam bidang perniagaan Red One. Saya berasa bangga dan sangat teruja dengan perkembangan pengedar-pengedar di bawah saya, kerana mereka telah menunjukkan satu pencapaian yang luar biasa dalam perniagaan Red One. Dan ini membuatkan saya lebih bersemangat untuk terus melahirkan orang-orang yang berjaya, pemimpin-pemimpin, leader-leader yang berkualiti untuk masa hadapan, bukan untuk saya tapi untuk Red One dan untuk mereka juga. Okey, kepada anda di luar sana yang banyak menyertai skim cepat kaya, not real business, datang jumpa saya atau berjumpa dengan mana-mana ejen-ejen Red One, dan insyaAllah kami akan bantu anda berniaga, menjana kekayaan
di dalam bidang telekomunikasi ini. Jumpa di Puncak Kejayaan.